Daripada mana rujukan untuk watak tu cik dapat? Saya masa Lens Animation, saya memang influence saya manga. Bana daripada Toei Animation, bana daripada Jepun. Jadi reference saya banyak daripada sana. Bana kami dah study dah bermakna susunan figure kartun macam mana, construction kartun tu. Ada yang kepala besar, badan kecil, ada yang muka tajam, mata besar, bibi kecil. Jadi kami study daripada setiap sudut structure body kartun. Dari situ saya apply. Saya walaupun saya banyak influence daripada majalah gila-gila, majalah fantasi ketika tu, tetapi tangan saya tu dah terbiasa dah dengan gaya persembahan manga. Tetapi hanya jari saja saya cuba nak tiru Mickey Mouse style. Saya ambil 4 jari kan. Tapi saya jadikan jugalah kan, tapi mungkin masa depan saya ubah, kalau lah ini cita-cita saya. Berapa lama ambil masa untuk buat karakter anak-anak sendiri? Watak saja. Watak saja tak lama, dalam 3-4 hari je. 3-4 hari untuk satu presentation lah. Bakna saya susun structure dia daripada secara profile, wajah depan, wajah kiri, wajah belakang, dengan gaya ekspresi muka dia, menangis, menjerit, ketawa, gembira. Bermakna semua tu saya tunjukkan pada Puan Rajazmi, inilah dia watak anak-anak sidik. Time buat watak ni, ada saingan tak dengan mana-mana pelukis? Saingan pelukis? Masa macam cik buat juga watak tu, dan ada lagi untuk orang lain yang buat? Tak ada. Cuma saya bawa masuk kawan lah daripada Lens Animation kan. Kawan yang dah berhenti Lens Animation, saya bawa libat sekali dalam anak komik Anak Sidik. So company mana yang mula-mula buat tayangan Anak Sidik ni? Nama company? Nama company dia Penerbitan Just. Oh,